Dan apa semua tu apa? Ah, kertas word. Ah, wow. Ah, ani ke kedang di mah. Pasti kori, ani ke pangha kori. Kori ti ah pangha chicken kori. Longa longa. Yang dia buka door eh. Oh, dah hun dur ha, hun pasti. Tada, thali ni lah, we war bang sih. Senang thali, bau 2 minit, 3 minit awan lah. Yeah, but the...